Ayah, jumpa lagi masak apa kita? Kali ni saya nak masak sayur bayam rebus. Sahaja. Simple and steady recipe, okey? Bayam. Saya dah siang. Okey, dalam satu besen ni. Cili masak. Bawang putih. Bawang putih tak payah. Bawang kecil. 3 biji. Cili masak 1 biji. Kiris ya. Okey, itu saja. Dan air. Kita buat rebus je. Tak payah. Oh, jam pukul 8 malam. Nak buat makan. Nak buat makan malam ni. Okey. Dah letak air. Kita letak cili dengan bawang kecil. Okey. Kira kesihatan. Makanan kesihatan lah malam ni ya. Okey. Kita letak sikit garam. Biarkan dia mengelegak. Okey, kita letak sikit kicap cair. Dan sedikit gula. Okey, biarkan dia mengelegak eh. Okey, dah mengelegak, kita letak sayur bayam. Dah siap satu resipi untuk makan malam. Bayam rebus. Nak cakap ke tak nak, tak nak cakap, selamat mencuba. Sebab masakan dia simple je. Okay. Okay, selamat mencuba resipi boleh masak apa kita hashtag. Jangan lupa subscribe, like dan share. Sebarang komen sila komen di bawah. Nak komen apa ya? Komen je lah ya. Simple je masak. Okay. Ni untuk kesihatan lah. Tak ada minyak. Okay, jumpa lagi dalam resipi. Assalamualaikum. Sup bayam tadi, ini lawan dia. Ikan masin bulu ayam. Ikan masin bulu ayam. Ikan masin bulu ayam. Kita goreng. Okey, ni dia ikan masin bulu ayam. Oh, makan dengan sup bayam tadi kan? Sedap kan? Okey.